Question 1. Figure 1 shows the cell cycle of a somatic cell. So dalam instruction ni sudah ada clue yang pertama iaitu somatic cell. Somatic cell merujuk kepada any cell in our body that will divide by mitosis only. Somatic cell cannot divide by meiosis. So maksudnya proses yang kita nak describe kat sini adalah berkaitan dengan mitosis sahaja dan bukannya meiosis. So figure 1 sudah menunjukkan satu carta iaitu cell cycle. So ingat balik, dalam cell cycle ada dua main phases iaitu interphase dan juga M phase. So macam mana kita nak decide mana satu interphase, mana satu M phase? Kita kena ingat balik dalam interphase mesti ada tiga subphases iaitu G1 phase, S phase dan juga G2 phase. Dan dalam G1 adalah the longest untuk interphase punya phases. So tengok dalam gambar ni, kawasan sini adalah kita nampak dia adalah fasa yang paling panjang. So maksudnya ini merujuk kepada G1 phase. So lepas G1 mesti S phase. So this one is S phase, and then lepas S phase mestilah G2 phase. Okay, so kebetulan saya dalam gambar ni dia label ini G iaitu untuk G1, ini adalah S untuk S phase, ini adalah G untuk G2 phase. Okay, so kebetulan untuk gambar dalam soalan ini saja. So jangan assume kalau G tu mesti adalah G1, kalau S mesti S phase. Kena tengok dia punya duration dia. Paling panjang barulah G1, lepas tu lepas G1 terus S phase, lepas S mestilah G2 phase. So based on that, we know that kawasan sini semua merujuk kepada kawasan untuk interphase. Okay, so maksudnya yang selain daripada interphase itu adalah M phase. So kat sini kita nampak M phase itu dia bahagi lagi dua, which is betul lah, sebab dalam M phase ada lagi dua subphases dia iaitu merujuk kepada proses mitosis, lepas tu proses cytokinesis. Proses mitosis mesti berlaku directly selepas G2 phase. Dan selepas mitosis barulah berlaku cytokinesis. So maksudnya dekat sini yang C yang dia label ini merujuk kepada cytokinesis. Iaitu dia label kat sini kan. So C adalah cytokinesis. Bukannya dia nak label mitosis ataupun bukannya dia nak label M phase secara general. Dia nak label yang kecil itu saja iaitu cytokinesis berlaku selepas mitosis. Lagipun kita nampak dia tunjukkan lepas C akan nampak kita akan dapat dua daughter cell iaitu lengkaplah cell division selepas berlakunya cytokinesis. So itu cara baca gambar ni. So question A, what is meant by cell cycle? So basically bagi definition kepada cell cycle. So dalam definition of cell cycle yang paling penting awak kena cakap an ordered ataupun a complete sequence of event in the life cycle of a cell. So kena ada cakap bahagian ini iaitu sequence of event. Kat sini nak kata event itu adalah dalam turutan. So itu maksud sequence of event. So jangan simply cakap dia adalah proses in a life cycle of a cell. Tak boleh. Itu terlampau general. Kena cakap dia adalah satu sequence of event, turutan kejadian yang berlaku di dalam life cycle of a cell dan turutan itu adalah fixed. So itulah definition of the cell cycle. Next, second question B1, what is the longest phase? So tadi saya tunjuk dah longest phase mesti G1 phase. Next, state the events that occur during G1 phase. So yang ni ada tiga markah. So make sure bagi tiga point yang berbeza untuk explain apa yang berlaku semasa G1 phase. Iaitu semasa G1 phase akan berlaku growth and normal metabolism of cell. Yang kedua, volume of cytoplasm akan increase. Yang ketiga akan berlaku synthesis of protein, karbohidrat dan lipid. So untuk point nombor 3 ini kena cakap tiga-tiga iaitu protein, karbohidrat dan lipid ini dikira sebagai satu markah sahaja.
So, maka soalan tadi minta 3 markah. So, kena bagi yang pertama ni markah yang pertama, and then yang ini untuk markah yang kedua. So, ni markah yang ketiga lah. So, baru dapat 3 point yang berbeza untuk soalan ini. Satu lagi boleh bagi juga increase the number of organelle. So, total boleh dapat 4 markah untuk soalan describing apa yang berlaku semasa G1 ataupun first gap phase. So, itu B2. Next, what happened during S phase? So, tadi S phase adalah synthesis. And then dia kata give two significance of the phase, iaitu S phase tu apakah dia punya significant. So S phase tadi synthesis, significant dia adalah kita kena tengok what happened during S phase, iaitu akan ada synthesis of DNA ataupun boleh juga cakap DNA replication occur. So when DNA replication occur, iaitu DNA synthesis, dia akan menyebabkan the cell akan replicate its chromosome to form sister chromatic. So ini apa kita nampak directly as a result of the DNA synthesis. Okay, tetapi ini bukan significance. So kalau untuk significant, awak kena kaitkan dengan the whole process of mitosis. So untuk mitosis, main characteristic of mitosis adalah kita nak produce daughter cell that are genetically identical to the parent cell. So macam mana kita nak make sure selepas mitosis berlaku, daughter cell yang kita produce itu adalah genetically identical. So di sinilah yang penting kenapa kita perlu buat S phase, iaitu kita akan replicate the DNA. Iaitu setiap kali kita buat DNA replication, replicating the DNA, kita akan dapat identical daughter DNA. Oleh kerana daughter DNA itu identical, that's why kita boleh produce daughter cell that are genetically identical with each other. So itu the first significance of DNA replication yang berlaku semasa S phase, iaitu berlaku sebelum sel itu divide by mitosis. Sebab tu S phase kena berlaku sebelum, supaya the number of DNA double dahulu. Nanti semasa mitosis, jumlah DNA tu akan bahagi 2 semula semasa anaphase dan juga telophase. Dan apabila sudah habis cytokinesis, habis proses lengkaplah proses mitosis, each of the daughter cell akan dapat satu kopi of the DNA daripada parent cell tadi yang sudah replicate semasa S phase of the interphase. So itu the first importance of having S phase. Second, to produce daughter cell that have the same number of chromosome as parent cell. So ingat balik, jumlah DNA directly correlate dengan jumlah kromosom. So maksudnya selain daripada untuk make sure the daughter cell are genetically identical, replicating the DNA, iaitu kita doubling the number of DNA, technically akan double the number of chromosome. So after the number of DNA ataupun number of chromosome has doubled during the S phase, during mitosis, the number of chromosome can be divided equally between the daughter cell. For example, katakan parent cell ada 2N sama dengan 4 kromosom ataupun 4 DNA. So semasa S phase, the number of DNA akan berdouble, iaitu because of DNA replication. So sekarang jadi 2N sama dengan 8 DNA. Tetapi after mitosis, jumlah itu akan bahagi 2, iaitu semasa anaphase dan juga telophase. Jadilah setiap daughter cell akan ada 2N sama dengan 4. So another daughter cell pun 2N sama dengan 4. So kat sini kita nampak parent dia 2N sama dengan 4. The two daughter cells pun 2N sama dengan 4. So point yang kedua, signifikan yang kedua adalah untuk kita make sure the number of DNA are the same between the daughter and the parent, dan juga between daughter sesama daughter cell. So dua signifikan ini semuanya because of the S phase di mana DNA replication sudah berlaku.
Next question, name the process label C. So C tadi adalah cytokinesis. So the last question, in animal cell, cytokinesis involve formation of cleavage furrow. So kat sini kita nampak dia nak make sure awak boleh re-verify jawapan awak dekat D1 tadi. So kalau kamu label D1 itu sebagai M phase ataupun mitosis, so dia akan bercanggah dengan statement dekat D2 ini. So D2 dia kata akan melibatkan formation of cleavage furrow. So kalau formation of cleavage furrow mestilah merujuk kepada proses cytokinesis. Okay, so dia kata in animal, cytokinesis menggunakan proses berlaku dengan formation of cleavage furrow, tetapi bukan di dalam plant. So kenapa? So basically dia nak tanya, kenapa cytokinesis di dalam animal menggunakan cleavage furrow, kenapa tak boleh guna the same process, iaitu formation of cleavage furrow di dalam plant cell. Iaitu yang kita tahu, cytokinesis dalam plant cell melibatkan formation of cell plate. Tapi ini bukan jawapannya, sebab soalan bukan tanya apakah process of cytokinesis dalam plant cell. So kalau itu soalan dia, barulah kita boleh jawab in plant cell cytokinesis happen by formation of cell plate. Okay? Tapi itu bukan soalan dia. Dia tanya kenapa in plant cell tak boleh guna cleavage furrow untuk buat cytokinesis. So the only answer for this question is because in plant cell, plant ada rigid cellulose cell wall. Dan apabila cell wall itu rigid, so mereka tidak boleh nak dibahagi dua dengan menggunakan teknik formation of cleavage furrow. Animal cell tak apalah, sebab animal cell tak ada cell wall, sebab tu dia boleh buat cytokinesis untuk bahagikan mereka punya cytoplasm dengan menggunakan cleavage furrow. Tapi dalam plant tak boleh, sebab plant dia punya plasma membrane dikelilingi oleh struktur yang keras, iaitu rigid, yang kita panggil sebagai cellulose cell wall. So that's why the only answer for D2 is because plant cell have rigid cellulose cell wall. Next, question number 2, define mitosis. So definition of mitosis is a type of nuclear division. So kena cakap dia adalah nuclear division which produce two daughter cells that have the same number as the parent cell. Boleh juga tambah to produce genetically identical daughter cell with the same number of chromosome as the parent cell. So yang ni baru lengkap definition of process mitosis. Next question, importance of mitosis. So ada banyak importance of mitosis, tapi yang utamanya adalah kita boleh guna definition tadi, karakteristik yang kita letak dalam definition tadi sebagai importance of mitosis, iaitu kita nak produce daughter cell that are genetically identical, dan juga kita nak produce daughter cells with the same number of chromosome as the parent cell. So dua ni kita jumpa dalam definition of mitosis tadi. So ini pun kita boleh guna sebagai importance of mitosis. So ada lagi beberapa importance of mitosis seperti to replace dead cell ataupun damaged cell, for growth and development. So growth and development pun boleh, since cell yang kita buat adalah genetically identical dengan parent cell. Kalau reproduction pula kena cakap for asexual reproduction pun boleh. Kalau reproduction saja tak boleh, kena cakap for asexual reproduction. Sebab untuk sexual reproduction itu adalah importance for meiosis. Yang ni tissue renewal sama je macam dengan tadi, iaitu untuk replace damaged ataupun dead cell. So itu adalah importance of mitosis. Next question, in which phase of mitosis do chromosome line up along the equator? So equator merujuk kepada metaphase plate, so jawapan dia mestilah metaphase. Next question, in which phase does the spindle fiber form? So spindle fiber form starting from prophase. So jawapan yang paling tepat adalah prophase, bukannya metaphase, sebab masa metaphase dia sudah completely form. Okay, so kita kena kira starting daripada stage di mana dia
sudah start untuk form, iaitu prophase. So next question, define meiosis. So meiosis pun sama, it's a type of nuclear division which produces 4. Kalau mitosis tadi dia produces 2, tapi meiosis produces 4. And then tambah lagi 4 itu adalah genetically non-identical dan juga haploid. So 4 daughter cell daripada meiosis, mereka first they are not genetically identical. Yang kedua, the number of chromosome in the daughter cell is haploid, iaitu sama maksud dengan having half number of chromosome as the parent cell. So, complete definition dia adalah nuclear division which produces 4 genetically non-identical haploid daughter cell. Ataupun boleh juga cakap nuclear division which produces 4 genetically non-identical daughter cell, each having half number of chromosome as the parent cell. Tapi itu panjang sikit lah. Okay, so either way betul. Yang penting kena mention sama ada mereka genetically identical ke tidak. Lepas tu how many daughter cell, and then in terms of jumlah kromosom, adakah mereka sama ataupun adakah mereka separuh, iaitu haploid daripada parent cell. So itu adalah the complete definition of process meiosis. Next, what is the importance of meiosis in human being? So dia specify kepada human being, tapi sebenarnya importance ni general saja. So any cell that can undergo meiosis, so importance yang utama dia adalah untuk produce haploid gametes. Ataupun boleh juga cakap to introduce genetic variation in the offspring. Kena cakap dekat mana variation tu berlaku, iaitu di dalam offspring. Sebab tadi kita tengok definition meiosis, dia kata 4 daughter cell itu are genetically non-identical. So kalau mereka tidak sama genetically, so maksudnya sudah ada genetic variation, iaitu because of crossing over dan juga independent assortment yang berlaku semasa proses meiosis. So another importance adalah for sexual reproduction. Itu pun boleh sebagai importance of meiosis. So another importance of meiosis is to maintain chromosome number from generation to generation. So maksudnya daripada generation parent, lepas tu sampai ke generation anak, the number of chromosome is still the same. Sebab apabila dua organism, bila dua parents buat sexual reproduction, the number of chromosome akan berdouble kalau kita tidak reducekan ataupun haploidkan dahulu number of chromosome daripada setiap parent tersebut. For example kat sini, parent yang pertama 2N, parent yang kedua pun 2N, iaitu diploid. So apabila buat meiosis, setiap gamete mereka iaitu sperm dan juga egg tinggal N dan juga N. So apabila sperm dengan egg buat fertilization, dia akan produce offspring iaitu anak yang still 2N. So ini dimasukkan dengan maintain chromosome number from generation to generation. Maksudnya P generation 2N, dalam F1 generation, dalam F1 generation still 2N. So itu maksudnya to maintain chromosome number from generation to generation. Next, define the following terminologies. So first is synapsis. Synapsis is the pairing up process. So dia punya keywords adalah process. So it's a process di mana homologous chromosome buat pasangan, iaitu pairing up. Mereka menjadi satu pasangan. So chromosome ini kita panggil sebagai homologous chromosome, di mana setiap organism mesti ada sepasang homologous chromosome. Sebab tu kita panggil organism itu sebagai diploid. Kenapa sepasang? Sebab satu daripada pasangan tersebut datang daripada parent mak, satu lagi datang daripada parent bapa. So, homologous chromosome bermaksud kromosom tersebut yang datang daripada mak dan juga datang daripada bapa, mereka mempunyai size ataupun bentuk yang sama. Lepas tu mereka ada position of
centromere pun sama. Lepas tu mereka ada gene locus yang sama juga. So 3 karakter ini untuk definekan kenapa 2 kromosom ini kita panggil sebagai homologous chromosome. So itu masuk homologous chromosome. Tetapi homologous chromosome bukannya sentiasa berpasangan, bukannya sentiasa duduk sebelah-sebelah antara satu sama lain. So dalam gambar ni kita nampak homologous chromosome tu berada jauh daripada satu sama lain. So ini satu homologous, so ini pasangan dia. Mereka bukannya duduk sebelah-sebelah. So in that case mereka belum lagi undergo synapsis. So apabila 2 homologous chromosome ini undergo a process, iaitu di mana mereka semakin lama semakin rapat, lepas tu mereka berada sebelah-sebelah. So proses untuk menjadikan mereka duduk sebelah-sebelah itu yang kita panggil sebagai synapsis. Okay, so synapsis is the pairing up process. So as a result of synapsis, baru kita akan dapat sepasang homologous chromosome yang duduk sebelah-sebelah yang kita panggil sebagai bivalent. So bivalent is the product daripada proses synapsis. Okay, so synapsis process, bivalent is the product. So untuk definekan bivalent, itulah dia, iaitu when the homologous chromosome form a pair, apabila mereka sudah membentuk pasangan side by side, sebelah-sebelah, itu adalah bivalent, a pair of homologous chromosome side by side. At the same time, apabila mereka membentuk bivalent, kita nampak setiap bivalent tu kita boleh kira ada 4 chromatids yang mereka ada. So itulah yang kita panggil sebagai tetrad, iaitu merujuk kepada setiap bivalent yang ada 4 chromatids. So technically bivalent dengan tetrad ini adalah benda yang sama. Cuma kita merujuk kepada kalau chromatids kalau tetrad kita nak kira berapa chromatids yang ada. Tapi kalau bivalent kita nak kira berapa homologous chromosome yang ada dalam sepasang tersebut. So technically benda yang sama tapi merujuk kepada komponen yang berbeza sedikit. So definition of tetrad is a pair of homologous chromosome with 4 chromatids. So itu adalah tetrad. Next, as a consequence of synapsis, iaitu sudah terbentuk bivalent dan juga sudah terbentuk tetrad, akan berlakunya sesuatu proses yang kita panggil sebagai crossing over. So what is crossing over? Crossing over adalah merujuk kepada exchange of genetic material ataupun exchange of DNA segment between the non-sister chromatid. So exchange itu mesti berlaku di antara dua non-sister chromatid. Dia mesti yang non-sister, iaitu satu daripada mak, satu daripada bapa. Okay, so kalau exchange itu berlaku sesama sister chromatid, iaitu katakan ini adalah kromosom daripada bapa kita. So kalau exchange itu berlaku daripada chromatid ini dengan chromatid ini, iaitu yang kita panggil sebagai sister chromatid, exchange itu kita tidak panggil sebagai crossing over. Dia mesti berlaku di antara non-sister, baru kita panggil sebagai crossing over. So mesti cakap non-sister chromatid. So itu prosesnya crossing over. So chiasmata pula adalah kawasan, okay, ataupun point of crossing over tersebut. So tempat di mana crossing over itu berlaku, itu adalah chiasmata. Prosesnya adalah crossing over, iaitu exchange of genetic material. Lastly adalah centromere. So what is centromere? Centromere adalah the region where the sister chromatids are attached ataupun are closely associated, atau boleh cakap are held together with each other. So itu adalah definition of centromere. Dia adalah kawasan saja, kawasan di mana satu sister chromatid with another sister chromatid mereka attach ataupun mereka dipegang bersama, held together, ataupun mereka
closely associated. So itu adalah definition of centromere.